Salam sejahtera dan salam perpaduan rakyat Malaysia. Selamat datang ke Info Viral Kini yang akan memaparkan perkembangan terkini artis dalam dan luar negara, isu viral dan semestinya info terhad di pasaran. Sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita terkini. Sumber berita dipetik daripada Roti Kaya. Berita terkini, Syarnaz Ahmad mengaku tidak bersalah tumbuk tendang penghuni kondominium. Pelakon Syarnaz Ahmad mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur atas pertuduhan menumbuk dan menendang penghuni di sebuah kondominium pada 16 Jun tahun lalu. Memetik Emsta Online, Syarnaz membuat pengakuan tidak bersalah itu selepas pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan Magistrate Atika Muhammad alias Muhammad Saim. Pelakon itu didakwa melakukan tindakan tersebut pada 16 Jun 2022 jam 8.30 malam ketika berada di kawasan lift sebuah kondominium dipercayai dengan sengaja menyebabkan kecederaan terhadap seorang individu berusia 27 tahun. Pendakwaan dikemukakan mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga setahun atau denda maksimum RM2000 atau kedua-duanya. Timbalan pendakwa Raya Nadia Elina Jamaluddin Akbal menawarkan jaminan sebanyak RM5000 dengan seorang penjamin. Bagaimanapun, peguam yang mewakili Syarnaz, Datuk Abu Bakar Isa Rahmat, memohon mahkamah mengenakan ikat jamin rendah dikenakan dengan alasan OKS memberi kerjasama yang baik ketika siasatan dijalankan. Magistrate kemudian membenarkan Syarnaz diikat jamin sebanyak RM2000 dan menetapkan 6 Mac untuk sebutan semula kes. Sekian info hari ini. Terima kasih.